Ja. Ja, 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 ja. Okay, anytime. Oke guys, jangan lupa subscribe Napidola dan share and comment dan on notification. Oke, okay? Saya tunggu di subscribe 1 2 3 4 5. Oke, okay, subscribe gratis. Oke. Gambar tuh. Semua style. Freestyle ya. Oke, style masing-masing. Style masing-masing. Bilang capcing. Aduh. Kenapa? Bilang capcing. Padu, padu, padu. Bisa ini. Ah. Tangan mau waski. Ah, ini imajinasi masing-masing ya, freestyle ya. Ini hijau, koboi, koboi, koboi freestyle. Jadi jahat sama mai. Boleh, boleh, boleh. Tapi kan lipong dapat. Buang lipong. Tak panas ke? Okey, ready ya, Pak. Makan basket. Satu. Okey, satu. Dua. Tiga. Jom. Yang kamu goyang, gayat si Didi itu. Ya. Ah, dia orang ni freestyle. Yalah, freestyle apa nak buat dia orang tu? Okey, kau orang tahu apa benda nak buat freestyle? Oh. Yang lain buat aktiviti macam cowboy, buat cara cowboy. Dia fighting kan?
Sepatunya. Oke, coba. Coba pian dengan tu. Dengan si Ane macam macam fighting depan depan. Bawahnya nampak apa? Ah. Okey, hijau dengan Arun buat apa? Nampak. Nampak. Betul. Lipu ni nampak juga ah. Buang. Tak nampak ah sampai bawah tu. Hijau dengan Arun nak buat apa tu? Hijau, kamu nak buat apa ah? Cuba cuba menyesai. Mana tali dia, tali dia. Ah. Slow motion eh. Lagi hijau. Itu freeze. Bukan freeze, movement. Movement. Freestyle, bukannya. Freestyle, bukan freeze. Bukan freeze badan. Lagi, lagi. Okay, boleh. Okay, kita cerita sekali tengok apa benda jadi ni. Hijau, hijau. Bunyi ha, jangan terbang. Bunyi ha. Hijau, bunyi ha. Okay, jom. Bisa 7 cm shot 1, take 1. Motion. Freestyle. Fight. Video ni. Polis, pistol, siapa polis di sini? Oh, aku itu. Tembak. Oh, mati. Okay, pistol. Okay, kita cut ya. Okay, cut.